Nombor dua Saya baru ni saya makan laksa Di satu tempat di Subang Bila saya makan laksa Saya tengok dalam laksa tu Ada bulu Tak tahulah bulu apa Rambut uh, Bulu burung banyak Saya panggil makcik Tukang kedai Makcik banyak bulu dalam Makcik punya uh, Laksa eh, Minta maaf ustaz itu bukan rambut makcik Rambut makcik putih Yalah makcik Ini nampak tak bulu ni Oh itu daun kesum Makcik daun kesum besar Ini daun ni nama dia bulu burung Lebih-lebih makcik sebut daun ketum Lagi bagus ni <laughs> Kalau saya makan laksa makcik ni Saya batuk sampai mati makcik Dia melekat dekat sini makcik Saya gatal kerongkong Ini kesan ni makcik Orang sihirkan kedai makcik Makcik ambil pen, saya tuliskan. Makcik tuliskan apa benda yang makcik kena buat untuk baca di kedai. Satu hari saya makan di sebuah tempat. Saya minta bihun goreng dan teh kosong panas, teh Waktu saya duduk menjawab mesej, saya bunyi macam pistol meletup. Saya tengok siapa tembak ni. Saya periksa pinggan. Rupanya di belakang pinggan saya ni dah pecah pinggan tu pecah. Saya kata dekat akak tu, saya tak nak makan, saya bayar. Akak duduk sini, akak nampak ada pinggan akak pecah. Dan di bawah dia ada pasir, nampak tak? Okey kak, duduk sini saya ajar. Jadi hari ni saya tak nak tuan-tuan kena santau macam saya. Saya tak nak lagi tuan-tuan jadi susah, sakit macam saya. Isteri susah, anak susah, mak susah, semua susah. Dan sampai sekarang tuan-tuan saya masih susah. Saya tak boleh makan daging kambing. Saya tak boleh minum air tebu Saya tak boleh makan benda yang rebung, buluh Saya tak boleh makan benda yang tajam-tajam Sampai sekarang pantang sakit tuan -tuan. Saya tak boleh makan langsung benda-benda itu -benda, Walaupun saya teringin nak makan kambing Teringin tuan -tuan, nak makan kambing bakar semua Tapi tak boleh makan Makan saja saya muntah Makan saja dada saya akan jadi merah balik Kesan yang melekat dalam badan saya Sampai bila-bila benda ni akan ada jadi saya nak ajar pada tuan-tuan -tuan, Petua bagaimana nak mengelakkan daripada terkenanya sihir Yang dipanggil sebagai santau Baik Hidup saya ni berjalan siang malam, siang malam, siang malam Saya makan di kedai, saya makan di warung, saya makan di restoran Jarang sangat makan di rumah Sebab tu orang yang paling untung tuan-tuan, isteri saya Jarang sangat masak dengan saya yang masak orang luar masak. Jadi sebelum saya masuk dalam kedai tu, sebelum saya makan makanan dia tuan-tuan, saya baca tiga benda ni. Pertama surah Al-Fatihah tujuh kali. Okey. Surah ya, bukan tuan-tuan baca Al-Fatihah tu tujuh kali. Al-Fatihah, Al-Fatihah, Al-Fatihah bukan. Surah Bismillah sampai Amin Tujuh. Baca pelan-pelan. Tak payahlah berlagu. Auzubillah. Tak payah tuan-tuan. Baca pelan-pelan. Jangan duduk depan kedai dia duduk cekok pinggang. Auzubillah. Tengah. Tobat kena hambat dengan senduk dia tuan-tuan. Duduk dalam kereta boleh, duduk dalam kedai dia pun boleh, sebelum makan baca dulu. Tujuh kali Al-Fatihah, nombor dua, surah Hud ayat 56. Inni tawakkaltu 'ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabatil illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi 'ala siratin mustaqim 56 surah hud dan yang terakhir dua surah dua ayat yang terakhir maaf dua ayat yang terakhir daripada surah at-taubah laqad ja'akum rasulun min anfusikum sampai habis lepas itu tuan tawakal masuk makan kalau nak jadi dia boleh meletup Kadang gelas boleh pecah Kadang pinggan boleh jatuh Kadang boleh jadi nampak Apa benda yang Allah nak bagi nampak Nampak apa ustaz? Sepanjang hidup saya Lepas saya baca ni Saya cuma nampak dua Selepas tu saya tak nak lagi dah nampak Tak payah saya kata Sangat-sangat mengerikan Nombor satu yang saya nampak Satu lembaga besar Warna kuning, warna oranye Panjang bulat ke atas Memanggil-manggil orang masuk kedai dia. Begini panggil orang. Pusing. Uh. Di bawah dia ada tu. Pam angin. Uh. Banyak kat PJ ni insya-Allah tuan. Depan, depan kedai tambah depan sini minyak. Uh, masya-Allah. Menyesal aku jaya. Tak, yang tu saya kelentong aja. Yang betulnya yang saya nampak satu lembaga hitam kencing dekat laut-laut. Lepas tu saya tak buta tengok saya kata takut tak leh tidur malam tu teringat benda tu. Ada hikmah kenapa Tuhan tak bagi nampak. Okey, dan yang terakhir yang saya edarkan pada tuan-tuan. Benda tu lama dah. Doa ni zikir. Jadi tak ada ayat Quran. Saya baca bila saya ada hajat. Saya nak ceramah, hujan lebat, baca dalam kereta waktu dalam insyaallah hujan berhenti. Saya ceramah tuan-tuan 28 tahun. Saya sakit sejak umur sejak tahun 97 21 tahun. Saya rasa saya sangat jarang ceramah dalam keadaan cuaca tak elok. Orang tanya saya apa betul? Inilah betul dia. Kalau saya ada hajat, saya akan baca zikir ni, saya akan baca doa. Minta supaya hajat ni dimakbulkan Tuhan Jadi sebelum tuan-tuan berhajat berdoa Baca dulu zikir ni Lepas tu baru tuan-tuan berdoa Baik ikut saya baca Bismillahirrahmanirrahim Belakang sekali ya Muka surat belakang sekali Bismillahirrahmanirrahim La ilaha illallah العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب Rabbul Arsyil Karim Baik, habis baca doa ni Baru tuan-tuan hajat baca doa Nak operate ke, nak periksa anak ke Temuduga ke, apa benda ke Macam saya kadang-kadang Dada ni pedih juga Kan, jadi ambil tapak tangan La ilaha illallah Al-azimul halim La ilaha illallah Rabbul Arsyil Azim Baca, akak-akak yang migrain ni Ambil tapak tangan La ilaha illallah Baca, hak migrain sakit di mana di ini amalan yang saya baca Saya baru bagi kepada tuan-tuan tiga Kalau umur saya panjang Saya nak habiskan apa yang saya belajar Daripada dua guru saya ini Sebelum saya mati ya Supaya saya tak simpan ilmu Walaupun dia tak ada dalam kitab Tapi itu amalan kami Amalan saya Dan benda itu pula dia ambil pada ayat Quran Dan hadis-hadis Nabi tak salah Untuk jadikan amalan saya Dan amalan tuan-tuan Mudah-mudahan ada barakah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, insya-Allah terima kasih bagi tuan-tuan yang melawat sekolah saya. Saya dah ceramah tuan-tuan hampir 2 jam. 2 jam tu puasa. Ha lah. bayang kalau tak puasa mu 4 jam. Minggu depan ada orang minta saya buat klinik solat pukul 9 sampai pukul 12 tengah hari. Saya tanya kat dia, tak puasa ke? Eh kita orang puasa. Habis itu saya 4 jam nak cakap ni. Oh ya tak juga kata dia. Oh 4 jam. Jadi orang banyak tanya pada saya apa petua saya. Sekarang saya banyak minum jus durian Belanda. Ya jadi tuan-tuan. Bila -tuan, beli kat luar tu Pustak Pendidikan Al-Barakah punya gerai. Saya hadiahkan pada tuan-tuan. Hadiah-hadiah istimewa. Tanyalah pada dia apa beli jus durian Belanda apa yang dapat. Sesedekahlah balik pada tuan-tuan. InsyaAllah semuanya adalah untuk sekolah saya Pusat Pendidikan Al-Barakah. Terima kasih semua. Seminta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.